Ini masuk apa-apa, Mit? Ini ke outer manufacture. Manufacture? Dalam video kali ini, Lee Chigoh mendedahkan rakaman mengungkap isu serius berkaitan seorang lelaki Pakistan yang salah guna permit kerja. Dia sepatutnya bekerja di kilang, tetapi lebih memilih untuk menjadi penghantar makanan di restoran yang sebenarnya tidak termasuk dalam sektor yang dibenarkan untuk warga Pakistan. Lebih mengejutkan, Pakistan ini juga menunggang motosikal secara haram tanpa lesen yang sah. Dalam videonya, dia dengan berani menegaskan bahawa dia tidak mempunyai suntikan typhoid yang merupakan keperluan penting bagi sesiapa yang bekerja dalam industri makanan. Ini bukan sahaja menunjukkan betapa cuainya individu ini, tetapi juga menimbulkan persoalan tentang keselamatan makanan dan kesihatan masyarakat. Video ini bukan sahaja mengingatkan kita tentang kepentingan mematuhi undang-undang, tetapi juga tentang tanggungjawab sosial setiap pekerja. Patuhi peraturan, barulah semua selamat. Itu ada lesen lah? Ha? Ada lesen lah? Ada mah. Ha? Ada lesen? Lesen ada apa-apa, semua ada. Ada? Lesen ada, macam mana boleh saya ini kereta jalan kah, ini ke jalan. Ini masuk apa permit? Ini masuk apa permit? Ini ke outer manufacture. Manufacture? Habis apa, kerja ini boleh kan? Ha? Apa je? You manufacture? Outer manufacture tak boleh kerja angkat ini makan tau. Ini kedai mana-mana boleh kerja. Tak boleh. Salah. Ha? Tak boleh. Tak boleh. You kerja manufacture saja. You kerja itu, ha. Saya 12 tahun sudah habis di sini. 12 tahun ke 20 tahun ke 30 tahun balik Pakistan. Saya boleh masuk sana. Kita tengok itu Afghanistan ni orang apa you Pakistan. You Pakistan datang saya sini kadai bukalah. Datang sama sini saya pergi. Balik Pakistan apa saya mau duduk Malaysia? You pun datang Pakistan. Ha? You boleh datang. Tak boleh. Mana boleh? Tak boleh. Alah kayak kamu duduk. Mari pagi, bukan suka datang sini. Motor ada lesen, kerja lain.